Kita tahu kalau tanpa kontrak yang terbuka dan apabila rundingan dibuat secara terus, sudah tentu kosnya lebih tinggi dan tidak tertakluk kepada harga pasaran. Bukan saja kosnya tinggi, tetapi banyak juga keadaannya apabila mutu perkhidmatan atau barangan yang didapatkan itu tidaklah memuaskan dan merugikan wang rakyat. Contoh yang paling baik, yang juga tersenarai di dalam senarai belanja-belanja yang kita diminta luluskan kali ini, adalah mengenai rundingan terus perbekalan barang-barang pilihan raya, termasuklah baju, topi dan yang paling hebat sekali, dakwat kekal. Sehingga ke hari ini, Menteri, sehingga ke hari ini kita masih menunggu jawapan SPR, siapa sebenarnya pembekal dakwat kekal ini. Bukan saja mahal, tetapi tak boleh pakai. Oleh kerana SPR dan Menteri telah jawab dan tidak bersedia untuk berterus terang, maka saya mohon Menteri dalam sesi penggulungan nanti untuk mengesahkan maklumat mengenai pembekal dakwat kekal yang telah dimaklumkan dan disiasat oleh kami. Mengikut maklumat, nah ini rakan-rakan daripada BN pun berminat untuk dengar, ya, dengar. Mengikut maklumat dalaman yang diberikan oleh SPR sendiri, Menteri, ya, kontrak-kontrak perbekalan dakwat, t-shirt dan topi telah dirundingkan secara terus dengan syarikat-syarikat yang dikawal oleh seorang niagawan yang bernama Muhammad Saleh bin Muhammad Ali. Nama dia Muhammad Saleh, ejaan dia M-O-H-A-M-E-D Muhammad Saleh S-A-L-L-E-H bin Muhammad Ali, nombor kad pengenalan 67-1112-66-5021 67-1112-66-5021. 66 tu Singapura, sebab tu saya sebut Singapura. 66 itu kad pengenalan yang asalnya daripada Singapura. Baik, Tuan Speaker, ya, ada tiga syarikat yang dikawal oleh niagawan Muhammad Saleh yang terlibat di dalam rundingan terus ini. Termasuklah satu syarikat asasnya yang bernama Integrated Challenger Malaysia Sendirian Berhad. Saya ulang dalam Dewan, Integrated Challenger Malaysia Sendirian Berhad. Sebab itu dulu saya minta supaya SPR sebut sebelum kita dedahkan. Kerana akhirnya bila keluar, dia akan mendatang dan mengundang pelbagai persepsi yang tak baik. Kan mudah kalau Menteri cakap awal-awal. Selain daripada Integrated Challenger Malaysia Sendirian Berhad, ada dua lagi syarikat yang masuk rundingan terus yang dikawal oleh Muhammad Saleh ini dengan menggunakan nama pekerja-pekerja beliau, termasuklah seorang kerani akaun syarikat beliau yang bernama Norsiah Yusof, nombor kad kenalan 7310027150026, yang juga ahli pengarah kepada syarikat-syarikat yang dikawal oleh Muhammad Saleh bin Muhammad Ali ini. Baik. Syarikat-syarikat yang dikawal oleh Muhammad Saleh banyak terlibat dengan kontrak-kontrak perbekalan kerajaan. Bukan saja dakwat kekal, malah beliau pernah juga mendapat kontrak terutamanya juga daripada Kementerian Pertahanan melalui syarikatnya satu lagi yang bernama Allison's Corporation Sendirian Berhad. Baik, maknanya Muhammad Saleh bin Muhammad Ali ini adalah seorang pakar. Dia pakar rundingan terus dengan kerajaan. Dakwat dia dapat, pertahanan dia dapat, general trading, kerajaan punya semua dia dapat. Sebabnya ialah dia diberitakan rapat dengan pimpinan-pimpinan kerajaan, termasuklah juga dengan pengerusi dan timbalan pengerusi SPR. Sebab itu, saya faham bila kinabatangan ada. Tak ada. Saya faham bila kinabatangan bangun dan merungut semalam. Bila dia kata ketua-ketua bahagian UMNO minta projek, tak dapat. Memang tak dapat sebab dia tak pakar dalam bab-bab rundingan ini. Yang dapat hanyalah pakar rundingan terus macam saudara Muhammad Saleh bin Muhammad Ali ini. Sebab itu nanti masa menggulung Menteri, saya minta Menteri menjelaskan apa yang kerajaan akan buat
untuk mengurangkan kaedah rundingan terus ini yang memalukan kerajaan dan merugikan wang rakyat. Apa pula tindakan yang diambil terhadap pakar-pakar rundingan terus seperti Muhammad Saleh bin Muhammad Ali yang kalau rakan-rakan dan dewan siasat latar belakang kereta apa, rumah apa, begitu mewah keadaannya. Dan apakah status siasatan SPRM sekarang terhadap pembelian Dakwat, t-shirt dan juga topi seperti mana yang termasuk di dalam senarai belanja tambahan SPR kali ini. Baik, ada celahan? Ada.